Halo, assalamualaikum guys. Nah, Bapak Arida, KPK ini, pokoknya ada lagi ramai orang yang keluar ke sana. Kerajaan dah suruh duduk ke rumah, stay home. Oke guys, sebelum kita nak lanjutkan video ini, kalau boleh tolong subscribe free saja guys, tak payah bayar guys. Free saja, oke. Jom kita tengok. I'm feeding Jaeger popcorn. Then she just loves it. Asal kita untuk memeriksa beliau, di mana beliau telah menghalang kita daripada menjalankan tugaslah. Dan sangat kecewa dia telah maki kita dengan perkataan babi lah. Jadi ini sangat kecewa kepada kita sebab beliau enggan memberi kerjasama dan menghalang kita daripada menjalankan tugas. Di mana beliau apabila kita meminta kad pengenalan dan lesen, beliau tidak memberi kerjasama dan tidak memberi lesen dan kad pengenalan. Kita tangkap beliau di bawah Seksyen 186 tadi. Jadi ini adalah satu satu kesalahan yang agak serius dari segi jenayah sebenarnya. Jadi cuba elak. Jangan berlaku benda ni lah di masa-masa hadapan. Paling-paling dia pergi 1 atau 2 jam untuk merawat kematian lah. Dan anak boleh tinggalkan rumah daripada mana? Daripada Shah Alam. Saya rasa anak pun saya rasa boleh lah, besar ni lah. Tak adalah keperluan untuk bawa satu keluarga dalam keadaan sekarang. Kena keluarkan saman dulu. Langgar PKP bagi asyik. Saya minta maaf pasal masalahnya bukan saya menidakkan kematian, tetapi tak ada keperluan untuk mungkin isteri dengan cik itu bawa anak. Saya rasa tak ada keperluan. Betul tak? Bagi saya, tengok, bagi IC je boleh? Bukan, nak bagi saya IC dulu. Pasal anak pun dah besar, tak ada masalah. Tak ada keperluannya. Saya tahulah itu satu perkara yang ni. Tolong keluarkan ialah fahamlah dalam keadaan sekarang. Kalau nak sampaikan doa, sampaikan apa, dia akan sampai juga melalui doa. Kan? Ini lebih kepada adat saja. Sila cik, bang. Kita keluarkan sama. Ya. Ambil dulu nombor IC dia. Okey. Semua dia ni. Ambil dulu nombor IC dia. Ambil IC dia. Dan termasuk, tapi saya tak maaf cik, sama saya tak keluarkan. Saya benarkan cik pergi melawat dulu kematian, tapi saman kerana tak perlu dia dengan anak. Mungkin anak cucu ni dia boleh lah. Yang dua orang ni tak ada perlunya. Orang sekarang ni nak kawal pergerakan, jaga penyakit. Tak kira lah dia cucu macam-macam. So ambil dulu IC dia. Alright. Dan selesai tu dan nanti bagi nombor telefon, datang ke balai polis Kabel. Boleh? Boleh. Saya terpaksa keluarkan sama dalam keadaan macam ni. Saya tak boleh nak ambil tindakan dah setelah. Saya hanya bagi kelonggaran daripada Encik disebabkan untuk melawat kematian. Pasal benda ni perlu disegerakan. Tapi kesalahan Encik tak lakukan.
ya. So ambil lisensi dia, lepaskan dia dulu, lepas tu selesai bagi nombor telefon kamu dan kita akan keluarkan sama dia. Ya. Mak apa ni untuk dia, untuk kamu peganglah dulu lisensi dia. Okey, pegang dulu lisensi dia. Saya dulu, okay. Lepas tu cik kena datang balik untuk saya keluarkan saman. Saya ada dua option sekarang ni. Sama ada saya boleh tangkap ataupun saya keluarkan saman. Tapi untuk cik, saya hanya keluarkan saman. Kalau ikut puasa yang saya ada, saya akan tangkap. Ya, so harap faham dengan tugas kita. Kita menjalankan tugas untuk kebaikan. Ya, so ambil IC dia. Dan lepas tu, lepaskan dia pergi melawat kematian. Dan lepas tu dia kena balik untuk dikeluarkan saman. Okay, cik, ya. Korang nak tengok kan apa yang jadi kat luar sana. Jadi itu bagi peringatan lah guys. Okay, jangan lupa subscribe. Bye. Assalamualaikum. Subscribe kat bawah. Assalamualaikum. Okay guys, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di hari lain.